Terima kasih pengerusi acara dan pada semua yang hadir pada malam ini. Izinkan saya bermula dengan mengucapkan kepada semua muslimin dan muslimat selamat menjalankan ibadah puasa pada malam-malam terakhir ini dan selamat menyambut Idul Fitri. To all my non-Malay Muslim friends, brothers, sisters, fellow Singaporeans, a very good evening, and please bear with me in the next couple of minutes as I continue in Malay. Thank you. It's a wonderful crowd. We set the standard for the rally tonight. Dalam masa 4 hari lagi, kita akan menentukan siapa bakal Presiden Singapura yang ke-7. Dalam tempoh 46 tahun, kita mengecapi kemerdekaan. Tapi kali ini, pemilihan Presiden berubah wajah dan makna. Buat pertama kalinya, kita dihadapkan dengan 4 calon pilihan dan harapan yang jauh lebih tinggi terhadap tugas yang bakal ditanggung oleh calon yang kita pilih. Saya ingin berkongsi, bukan sebagai seorang karyawan TV atau sebagai seorang aktivis masyarakat, tapi sebagai seorang anak Melayu Singapura yang ingin mempertanggungjawabkan kewajipannya. Siapa bakal Presiden negara tercinta ini merupakan pemilihan kritikal yang tidak sahaja akan menentukan corak kepimpinan negara buat 5 tahun akan datang, tapi juga mempunyai kesan terhadap setiap rakyat Singapura, termasuk kita masyarakat Melayu. Pemerintah telah dipilih pada Mei lepas, tapi apakah kita telah memastikan pengawasan dan pengimbangan terhadap kuasa pemerintah juga ada? Apakah kita tidak pernah merasakan yang ada kalanya suara kita tidak didengar? Apakah kita tidak pernah melihat polisi-polisi pemerintah yang kurang disenangi terus dilaksanakan? Apakah kita tidak pernah terluka dengan kata-kata atau tata cara pentadbiran yang ditujukan kepada masyarakat Melayu? Banyak lagi persoalan di sudut fikiran dan benak hati kita. Dalam masa yang mencabar dan tidak menentu beginilah, undi kita, saya katakan, menjadi undi keramat. Siapa yang harus kita anugerahkan dengan kepercayaan rakyat? Kepada yang pernah menjadi sebahagian dari sistem yang bertanggungjawab ke atas ketidaksenangan yang kita rasai sekarang? Atau kita memilih seseorang yang bebas pertaliannya, yang dapat menjuarai nasib rakyat tanpa rasa terhutang, segan atau gentar? Walaupun ada banyak faktor yang menjadi penentu, kita jadikan 3 ini sebagai sandaran. Yang pertama, Presiden Singapura seterusnya mesti berani melakukan peranan sebagai pengawas dan pengimbang kuasa pemerintah supaya kepentingan rakyat dapat selalu diutamakan dan dipertahankan. Rakan saya semua, saya nak ulangi sekali lagi, mengutamakan kepentingan rakyat Singapura yang diumpamakan sebagai anak di rumah yang harus disusukan dahulu. Jangan sampai kita menumpang di negara sendiri atau meraih keuntungan dari saki baki peninggalan bakat asing, atau sebaliknya pula, kita yang merebut peluang pekerjaan dari apa yang warga luar tidak mahu kerjakan. Sekarang kita sudah merasakan kekecewaan terhadap pelaksanaan polisi pro bakat asing. Bagaimana pula anak-anak kita dan generasi akan datang? Atas permasalahan ini, kita perlukan suara Presiden untuk mengingatkan pemerintah akan tanggungjawab mereka dan kenapa mereka dilantik ke Parlimen. Saya lihat keberanian ini dalam jiwa dan semangat Encik Tan Jee Seng. Yang kedua, Presiden Singapura seterusnya mesti dapat bertanggungjawab terhadap pengendalian harta dan rizab negara. Berapa dan bagaimana ia digunakan, kita semua mungkin akan terus dalam kegelapan, tak tahu menahu mengenai informasi-informasi tertentu. Justru itu, kita mesti ada rasa keyakinan
bahawa orang yang diberi kepercayaan tersebut boleh diamanahkan untuk menjaga penggunaan, pelaburan dan penyimpanan harta negara dengan penuh kebijaksanaan seperti seorang penjamin terhormat. Saya lihat kebolehan ini dalam kejujuran dan kebolehan Encik Tan Jee Sek. Yang ketiga, Presiden Singapura seterusnya mesti dapat menyatu padukan rakyat dan dilihat di mata dunia sebagai presiden berperlembagaan yang berdikari. Dapat merapatkan jurang dan membawa semua kepada satu arah tuju dan kepentingan bersama sehingga tiada bangsa yang akan rasa tertinggal. Kita boleh bangga dengan keharmonian hidup bermajmuk di One win. Kan yang one win. Mau standby. Okey. Ayo. Then on the mic. Yeah. Okay, we are having a little bit of a testing. yeah, power trip apparently. Get it? Power trip. It's working Okay. now, right? Okay, it's working. Okay, right. Carry on. Woohoo! Saya teruskan. I'll continue, my brothers and sisters. Kita boleh bangga dengan keharmonian hidup bermajmuk di negara ini. Tapi apakah kita dapat sama rasa bangga dengan pencapaian masyarakat Melayu umumnya? Apakah kita ni betul-betul masyarakat yang sudah cemerlang seperti mana yang selalu diwawarkan, ataupun masih segelintir sahaja yang dapat ditampilkan sebagai contoh cemerlang sedangkan yang ramainya masih bekerja mencari makanan seharian dan bergantung kepada gaji bulanan? Apapun kepincangan kita hari ini, pemerintah telah diberi masa yang mencukupi untuk mencari huraiannya. Kalau pemerintah kurang berhasil, apakah kita harus terus berserah? Atau bolehkah kita menggunakan kali ini saluran pejabat presiden agar parti yang memerintah menjadi lebih peka dan memperbaiki keadaan yang sedia ada dalam cara dan masa yang lebih berkesan? Kita mahukan bangsa Melayu yang berjaya dari pendidikan awal hingga ke puncak kerjaya, yang dipercayai pemerintah dan bukan dicurigakan kesetiaannya, dan yang mempunyai tempat dalam memelihara warisan serta pembinaan masa depan dalam proses bersama kita menjana identiti Singapura selanjutnya. Saya lihat peluang ini dalam kewibawaan dan wawasan Encik Tan Jee Sek. Undi Sabtu ini bukan sahaja menentukan nasib 4 individu, tapi juga lebih 4 juta nasib rakyat Singapura. Jangan sampai kita memberi kuasa pada individu yang turut menguasai segala aspek kehidupan kita, tapi berilah undi kita kepada individu yang dapat menggunakan kuasa pengaruhnya untuk memperkasakan rakyat dan memakmurkan negara dari segala kepentingan parti berpolitik. Saya memberikan undi saya pada Tan Jee Sek. In English, I give my vote to Mr. Tan Jee Sek. Saya akur pengorbanannya yang dilakukan dengan bertanding. Saya hormati perjuangannya untuk memberi nafas baru dalam pucuk pimpinan negara. Saya harap anda juga ingat pada pentingnya integrasi calon presiden. Ingat peluang 5 tahun perubahan yang sangat kita harapkan. Ingat pada taraf dan tingkatan masyarakat kita dan undi setiap satu daripada kita yang dapat merubah pencapaian kita bersama. Lebih penting lagi, ingat pada malam bersejarah ini dan semangat kenegaraan yang menyatukan kita semua di stadium ini tidak mengira bangsa atau agama. Agar hujung minggu ini akan lebih bermakna pada kita semua dengan adanya presiden baru yang berjiwa rakyat dan yang memahami naluri rakyat.
Terima kasih and thank you all. Thank you, Mr. Fahmi Rais. Thank you. Our next speaker, also no stranger to the scene. He has served in the SAF for 23 years, from 1980 to 2003, 17 of which as a military psychiatrist. He retired in 2003 as a colonel, and he is now in private practice. He is the founding and current chairman of the Action Group for Mental Illness, and he's also served previously as the president of the Singapore Psychiatric Association and chairman of the chapter of Psychiatrists Academy of Medicine. He was awarded the Public Service Medal in 1995 for his contribution to community work and the Public Administration Medal in 1996 for his service in the Singapore Armed Forces. Ladies and gentlemen, please welcome Dr. Ang Yong Guan.